Hai dan selamat kembali. Hari ini kan, jom kita terokai sesuatu yang hmm, berada betul-betul di antara mitos dan realiti. Kita akan selami legenda naga, satu makhluk perkasa yang dah lama kan memukau imajinasi kita semua di Malaysia. Jadi inilah persoalan utamanya kan. Naga ni, adakah ia sekadar watak dalam cerita dongeng orang tua-tua? Atau sebenarnya ada sesuatu yang lebih mendalam yang tersembunyi di sebalik semua legenda ni? Jom kita siasat sama-sama. Okey, so jom kita fahamkan dulu asasnya. Kalau kat Malaysia ni, bila kita sebut naga, kita selalunya bayangkan seekor ular gergasi. Bukan sekadar ular biasa tau. Dia ni macam semangat penjaga air dan alam dan orang percaya dia ada kuasa mistik yang wow, sangat-sangat hebat. Baik, kita mulakan dulu dengan melihat asas legenda-legenda ni, macam mana ia diwarisi dari satu generasi ke generasi yang lain. Dan inilah, inilah yang buatkan ia sangat-sangat menarik. Kisah naga kat Malaysia ni bukan berlaku ke alam kayangan atau tempat entah mana-mana. Tak. Sebaliknya, cerita-cerita ni terikat dengan tasik, sungai dan gunung yang betul-betul wujud. Benda ni lah yang buatkan legenda tu rasa macam hidup sampai ke hari ni. Okey, sekarang jom kita terjah dua sarang legenda yang paling terkenal kat Malaysia ni. Masing-masing terikat kuat pada lokasi yang spesifik. Destinasi pertama kita, Tasik Cini. Sebuah tasik yang fuh, memang cantik. Tapi di sebalik keindahan tu, ia sebenarnya menyimpan satu kisah peringatan yang agak gelap tentang akibat kalau kita tak hormat alam semula jadi. Cerita dia macam ni dan memang seram. Bayangkan, seorang nelayan terjumpa dua ekor ular besar dalam pukat dia. Mungkin sebab terkejut, dia terus bunuh kedua-duanya. Dia tak tahu yang dia sebenarnya dah bangkitkan kemurkaan penjaga tasik. Dan akibatnya, dia kena satu hukuman misteri yang seksa dia selama lebih sedekat. 13 tahun tu. Ayat ni, huh, serius meremangkan bulu Roma kan? Ia macam nak cakap yang hukuman tu bukan sakit biasa, bukan dari dunia fizikal. Tapi, ia adalah satu sumpahan. Sumpahan dari semangat tasik tu sendiri, Seri Gumum, yang datang nak tuntut hutang dia. Okey, sekarang jom kita terbang ke lokasi kedua, Langkawi dan kita akan nampak betapa bezanya cerita kat sana. Kalau Sri Gumum tu kan semangat alam, Naga Putih Langkawi ni pula hubungan dia dengan manusia, unik gila. Cerita dia lebih kepada kisah tragis tentang keluarga bukan pasal sumpahan. Kisah Naga Putih ni memang luar biasa. Cuba bayangkan, seekor naga dibesarkan macam ahli keluarga sendiri, dari dalam tempayan, ke perigi, sampailah ke kolam. Bila dah besar, dia pergi merantau, dia bertarung untuk melindungi dan akhirnya orang percaya dia terkorban dalam pertempuran tu. Betul-betul satu kisah epik yang menyentuh perasaan. Tapi kan adakah semua ni cuma cerita lama, cerita dongeng? Macam mana pula kalau ada orang yang mengaku nampak naga bukan zaman dulu kala, tapi zaman sekarang, zaman moden ni? Ha, kat sinilah cerita lama bertemu zaman moden. Ada seorang penyelam dari England tengah eksplor tasik Cini. Dia tak tahu pun pasal legenda tempatan. Tiba-tiba, dia nampak sepasang mata merah gergasi tengah tenung dia dari dalam gelap. Pengalaman tu sangat-sangat menakutkan sampai dia tak boleh bercakap selama seminggu. Puh. Tapi kan, kisah moden yang paling terperinci, yang paling jelas datangnya dari seorang penyiasat paranormal. Dia pergi ke satu tempat dekat Gunung Jerai yang nama dia sendiri pun dah cukup misteri, Alur Naga. Okey, dengar betul-betul apa yang dia nampak. Masa dia masukkan kepala dia dalam air yang paras paha je, dia nampak kepala makhluk yang saiz dia lebih besar daripada lori. Dengan sisik warna hijau zamrud dan matanya tengah tertutup macam tengah berehat. Gila kan? Ini bukan bayang-bayang tau. Ini satu gambaran yang sangat-sangat jelas. Dan inilah part yang paling penting. Malam tu ada lima orang yang pergi ke Alun Tapi daripada lima orang tu, hanya dia seorang saja yang nampak. Seorang je. Ini buat kita tertanya-tanya kan. Adakah makhluk ni pilih-pilih orang untuk tunjukkan diri dia? Hmm. Jadi, macam mana kita nak fahamkan semua cerita ni? Tak kesalah yang zaman dulu punya ke atau yang moden ni? Jom kita tengok beberapa teori yang ada. Okey, pertama sekali kita kena faham yang bila sebut naga atau dragon, rupa dia tak sama kat semua tempat. Kat China lain, kat Eropah lain, kat Thailand pun lain. Jadi, naga Melayu kita ni memang ada identiti dia yang tersendiri. Ini penting sebab ia akan pengaruhi cara kita tafsir semua cerita ni. Secara kasarnya, ada tiga teori utama. Satu, naga ni makhluk dari alam ghaib atau dimensi lain. Sebab tu hanya orang tertentu je boleh nampak. Dua, ia mungkin sejenis haiwan purba macam dinosaur yang entah macam mana terselamat dari kepupusan dan menyorok sampai sekarang. Dan tiga, ia cuma simbol, metafora, ciptaan imajinasi manusia untuk jelaskan kuasa alam yang hebat macam banjir atau gempa bumi. Teori pasal haiwan purba tu memang menarik kan tapi kita kena hati-hati sikit sebab sejarah dah tunjukkan kadang-kadang bukti kewujudan naga ni sebenarnya salah faham. Contohnya pernah ada rangka naga dijumpai kat China tapi bila pakar kaji rupanya ia cuma fosil dinosaur. Okey, kita dah tengok legenda, kita dah dengar cerita saksi, kita dah timbang teori-teori yang ada. Jadi apa kesimpulannya? apa yang patut kita ambil dari semua ni? Kenapa cerita-cerita ni masih relevan, masih penting untuk kita hari ni? Mungkin inilah mesej utamanya. Kalau kita ingat balik cerita Seri Gumum kat Tasik Cini, naga tu tak muncul untuk saja-saja nak memusnahkan. Tak, dia muncul sebagai tindak balas sebab manusia dah rosakkan alam. Jadi fungsi dekat situ bukanlah sebagai raksasa, tapi lebih kepada sebagai seorang utusan, seorang reminder. Jadi, saya nak tinggalkan anda semua dengan persoalan ni. Mitos, raksasa atau utusan? Apa pandangan anda? Adakah naga ni sekadar mitos dari zaman dulu, seekor raksasa yang menakutkan? Atau adakah ia sebenarnya utusan yang membawa mesej penting untuk kita semua hari ini? Jawapannya, mungkin masih tersembunyi di kedalaman tasik dan di puncak-puncak gunung kita.